Baru datang paket dari Jambi. TV. Honda 17. Gara-gara beli stok ATP, terpaksa rangka direnovasi. Hancur, hancur. Kata ATP sudah diupdate. Nah, ini yang lama. Terpaksa motor direnovasi ulang. Hah? Nah, aku naik lagi ini. Hey, keren. Gara-gara sok ATP. Spread, guys. Kerja di bulan Ramadan. Ngabuburit. RBT pakai sok ATP. Ajak. Tidak terbayangkan ya. Mas, kerja apa mas? Nempel mas. Ininya ya. Potong ininya. Beda mas. Pasang stang, beda bau. Iya, pilihan. Kau biar anda berhenti. Iya. Coba pilihan biar. Yo. Ini tak. Berhenti. Ini pilihan lah. Oke, hampir siap. RBT sok ATP. Dah, dah. Mantap. Dah tinggi gua. Lah aku lah. Gue itu orang ini ya. Gua. Orang ini ya. Eh, gagahnya RBT. Ini dah gitu. Baru rangka. Oke, terima kasih.